Kinega ka ba? Duduk kau apa lagi sini? Kunne lagi? Kunne tak ada. Kunne tak ada. Pak buka puasa mana? Sini. Buka puasa sini. Puasa sahur. Sahur. Kita nak beri hadiah. Hadiah telekong. Alhamdulillah. Ada. Okay, beri hadiah. Rezeki sayang-sayang kita. Ya Allah, rezeki kawan-kawan family sehat walafiat. Allah ya Allah, ya Allah. Kita pergi dulu deh. Okey, sama-sama. Biar tak ya tak. Nanti temui.